أشهد والله إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Dengung damat kena beri perhatian. Ni latihan sebenarnya. Baca bagus. Baca bagus, cuma kena perkemahkan, kuatkan dengan dengung dengan mat. Okey, silakan. الذي خلق الموت والحياة الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي Tafawut. Jangan panjang situ, eh. Saya nak beritahu surah Al-Mulk ni gamau baca salah sini. Sebab dia panjangkan wut tu. Wah, wow, anak murid saya tu banyak tu. Tafawut. Dia tak ada tafawut. Gitu je. Tafawut. Farji'il. Huruf ha di situ. Farji'il basara. Sad. Farji'il basa. Hal tara. Baso. So. Muncul mulu. Kemudian Farji'il basara. Hal tara min futur. Jazakallahu khairan. Okey. Jazakallahu khair. So ni huruf-huruf tebal tu. Yang ni kena praktiknya. Banyaknya masalah huruf tebal tu. Jadi kena latihanlah. Ha, tebal. Okey, okey, lain dah. Jaga-jaga huruf sad dengan huruf ha. Wow, sad dengan ha. Kha, satu lagi kha. Kha, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Okey. Next. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا. Ada dua di situ. Kha tak nak menjadi jadi ta di situ. Tak nak berubah jadi ta. Lembutkan tak. Ha? الذي خلق سبع سماوات واتي. الذي خلق سبع سماوات طباقا. Sebab apa jadi itu? Macam tadi kita cakap pasal pengaruh huruf tebal. Ha, si? Sebab tu baca الذي خلق الذي خو. Kha ke mana-mana pun, dalam keadaan apa pun, dia kena bunyi dia punya sifat dia. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Okay, terus. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ah, tu dia, betul. Ma tara fi khalqi rahman.
التفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور رابلك را من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور ها تريد تنقل را فارجع البصر كرتين ينقلب دنقل ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير طيب الحمد لله جزاكم الله خير بارك الله فيك ما ini tu gugur dah sebenarnya ni. Gugur alhamdulillah. Okey, bagus. Cuma huruf tebal lah. Perhatikan huruf-huruf tebal dan pengaruh-pengaruh dia tu. Tu je. Lain okey. Alhamdulillah. Tu guru dah tu sebenarnya tu. Okey, next. Sini selalu masalah. Ihak tu memang hilang kok sikit dia punya sifat dia. Dia nak jadi juga ha tu. Nak juga jadi ha. Ih. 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 Cuba dengar. Ih. Macam orang lelah. Ih. Dinasira. Okey. Ah, tu dia. Okey, nampak dah tu. Ha, ada dah tu. Sad muncungkan mulut. Muncungkan. Si, si. Si, siratal ah, tu mari dah. Ah, bukan ah. Ah. Siratal ladzina a i u a ba bi a i u a a a a siratal ladzina a a an a ha baru ain boleh beza kan sirat sad muncung mulut muncung muncung siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin masyaallah. Dia punya ain banyak betul punya. Oh, dia bisa sikit ain dia tu. Orang payah ain dia boleh. Cuma huruf sad, huruf tebal lain tu, setakat ni huruf sad tu, Nah, a n a a n a. Di situ kena hati-hati, jangan laju. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ah, lambat sikit apa situ. Okey, next. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalna. Inna inna ada dengung situ. Inna. Ha. Inna anzalnahu. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima nahnu naqussu 'alayka terus nahnu naqussu 'alayka ahsana qasasi bima awhayna ilayka ilaik berarti gitu ilaik ha berarti gitu jangan ilaika ha ni kaedah sambung. Ha
Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilaik. Bima awhayna, sambung situ. Ambil situ. Wa in dengung ada dua situ, wa in kunta min qab, banyak situ tu dengung, jangan berhenti gitu dia gini. Kaedah kalau nak berhenti, kita kena matikan satu huruf di akhir tu, jangan bunyikan baris. Boleh faham? Macam tu boleh. Okey, lihi tu kalau sambung muncul-muncul itik tu kan. Min qablihi tu muncul itik tu. Ha tu kalau sambung baca kena baca panjang. Tapi kalau nak berhenti, ingat kalau nak berhenti mana-mana tempat, matikan huruf terakhir tu dan jangan bagikan dia punya baris. Boleh faham? Min qablihi tu berarti min qabli. Ilaika tadi ilaik. Itu maklin tadi. Pendek dah tu, sambung terus je. Wa in kunta habis faham ala ghafilin terus. Wa in kunta min qablihi la minal ghafilin. Ha, tu dia. Qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada asharakum ahada asharaka kawkaban wasyamsa walqamar. Qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada asyara kawkaba. Berarti dia bersitu berarti kat ini tu. Ni, ha, ini. Lepas tu ambil ini balik. Ha. Inni ra'aytu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Okey, jazakumullah khair. Bagus, bagus. Ha, boleh. So, jaga dia punya dengung, dengung. Okey, Ji. InsyaAllah, jumpa lagi. InsyaAllah. Dengung lah tu. Dengung. Jadi, kita dah belajar berapa jadinya dia dengung tu. Praktik yang tu. InsyaAllah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صراط الذين بليك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اوكي ان شاء الله الحمد لله بس لا بس tu lihi madai jadi tu ha. Bismillahirrahmanirrahim. Kena betul situ ha tu kena betul situ. Okey, alhamdulillahi rabbil alamin. Ain a alamin.
alamin, alamin, alamin. Beza? Ha. Ha, tu nak mari dah tu, betul dah tu. Nak mari dah tu. Ha, sekali lagi tu. Dia jadi wahak dah tu. Ar-Rahmanir-Rahim. Ha, betul kan situ? Jangan panjang situ, ha? Itu jangan budu, jangan panjang situ. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha, tu mari pula wahat itu tu. Ih dulu. Ih. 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 Macam kalau lah ih. Ihdinas siratal. Ha, tak apa, balik betul, balik betul. Walad-dallin. Dia ada tasydid situ. Ha, tu dia. Ha, yang walad-dallin. Ah, ila rumah tasydid tu baru ke dia. Okay, next. Amin. Panjang cuma mungkin tak tahan nafas tu. Lin tu, wakaf tu kena panjang sikit ya. Ha, tapi tak tahan nafas tu. Wallahualim. Panjang sikit ya. Okey. Barakallahu fik. Bagus. Walad-dallin tasydid situ. Ghairil maghdubi alaihim walad-dallin. Yes. Oh, betul. Ingat ha, di situ ramai salah. Banyak salah tu. Tasydid situ.
Qul huwallahu ahad. Dal belakang tu. De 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 tu. Sebab apa huruf qalqala? Ahad. Lam yalid. Ah, gitu ya nak. Ah, tu dia. Dal tu, huruf qalqalah. Okay, next. Depan pula. InsyaAllah, alhamdulillah. Okey, terima kasih. Sebutan. ألم نجعل الأرض مهادا دوره يجا ألم نجعل الأرض مهادا yes to both الجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وهاجا وحاجا سي وجعلنا سراجا وهاجا وحا lagi tu dia perkasa apa pasal kebiasaan kita ingat kita terbiasa baca gitu benar bukan tak disebut itu semua kerana kebiasaan ha naik bila kena gini oh lain kali betul lah okey ha nah tu biasa tu sebab tu kita bukan tak boleh tu dia punya apabila kebiasaan kita biasa gitu padahal kita tahu bahawa hak bukan gini ah okey lagi sampai situ ya macam lagi tak ada apa ada orang dah habis dah nanti last sekali habis ya satu surah ke penutup penutup pun habis lah masyaallah ajar dia okey, nak dapat titik okey. Tapi ya tak ada apa. Jadi orang lain boleh manfaat. Yes, ha tu dia. السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال
Masya-Allah, alhamdulillah. Saya tak nampak enti punya makrah masalah tak ada. Cuma zillatul lisan ni ertinya kita tergelincir bacaan. Sebenarnya tak salah. Kadang-kadang kita tergelincir dalam tu. Maknanya so far everything okay, tak ada masalah. Enti punya makrah masya-Allah bagus sebenarnya. Ngajar Quran ke? Ha? Ngajar kat mana? Ha? Tadika. Masya-Allah, tadika. Ha, ingat ke saya dia ingat ke apa nama ada buku tahfiz Quran sebagainya. Ada tadika buat hafazan Quran ke? Kat mana ni? Oh, Kedah Baghdadi. Ada mana ada Kuala Lumpur ni? Okey, Pencak Alang. Oi, jauhnya. Pencak Alang ah, Selangor. Okey, sendiri punya tadika. Ha? Ya, yeah. Oh, sekarang ni kerja oranglah. Oh, sekarang ni ngajar Kedah Baghdadi lah ni. Ustaz Jamaluddin. Kawan saja. Ha? Jalaluddin. Satu universiti dengan saya tu. Di Universiti Abu Bakar Karachi tu. Di sarang dia tu, Ustaz Zalik sarang. Dia kenal, dia terganung. Dia ikut ikut kaedah Baghdadi ni, insyaAllah makhrak dia. Salah satulah dia antara teknik. InsyaAllah, alhamdulillah. So, saya nampak kata-kata semua memang boleh baca Quran pun. Alhamdulillah. Cuma latihan kena hari-hari lah. InsyaAllah, jadi betul lah. InsyaAllah, tak tu. Jadi, kita sebenarnya dalam grup kita ni, ramai yang boleh di buat reference. Ha? Saya nak baca nama anti, nama apa dia tahu, saya tak tahu. Nama apa? Amalia. Ha? Amalia. Amalia yang apa nak, sister apa nama? Ha, ini saya nampak bacaan yang anti tengah ni pun, yang baju purple, yang tu bacaan nampak kayak okey. Mana yang boleh buat apa nama rujukan. Nanti belakang sana pun yang tu pun boleh. Maknanya ada strong lah. Boleh jadi tempat rujukan. Sebelah ni pun boleh juga. Maknanya boleh. So ramai sebenarnya yang boleh. Mic pun boleh. Brother belakang tu pun boleh. Yang depan ni nama apa tadi ni? Dah keluar dah kan? Ni pun boleh. So sebenarnya alhamdulillah, sebenarnya okey itu je. Cuma kena jaga bagi grup-grup yang apa nama yang dah kata orang expert ni, kena hati-hati dari sudut dipanggil zillatul lisan.
Zillatul risalah ni gelincir bidah. Gelincir. Dia sebenarnya bukan tak tahu macam tadi. Ah ha, macam tadi ya. Ah ha? Mihada mihada. Itu sebenarnya bukan tak boleh, sebenarnya tergelincir. Ha, kadang-kadang kita apa nama tu. Kadang-kadang kegelinciran ini ia kita biasa baca, ha, lepas tu kita silap, lepas tu bila kita repeat kita tak sedar situ. Ha, ini banyak berlaku pada hufaz Quran. Hufaz Quran memang banyak, bukan sikit ah. Hufaz artinya orang yang ngapal Quran, yang kata orang ngapal Quran pun tu. Even saya sendiri pun banyak. Ah, ha? Zillah saya lagi teruk. Kadang-kadang saya bertukar. Bertukar kalimah. Kalimah ni duduk dalam surah ni je, bawa mari sini, import daripada sana mari sini. Aduh, malu belakang anak murid baca. Nanti anak murid, ustaz, salah saja je aku baca sana nak suruh. Nak ujimu. Nak ada je nak elak dia. Dia panggil Zillah tu lisan namanya, insya-Allah. Jadi yang lain itu punya okey sebenarnya, cuma dah ada dah sisa-sisa depan ni. So connecting lah. Apa dia tak ada masalah, boleh boleh buat grouping, boleh sekarang dah free WhatsApp, free dan sebagainya. Boleh rujuk saya punya baca macam mana, huruf macam mana. So saya sebut tadi ke insya-Allah maknanya makhraj dah betul, banyak betul dah, alhamdulillah. So sekadar itu sajalah pertemuan kita pada hari ini, dan saya minta maaf banyaklah segala kekurangan yang ada. InsyaAllah panjang umur, jumpa lagi. Dan kalau ada kata nak rujuk apa sebagainya, call direct saya, tak ada masalah, 24 hours kalau tak tidur. Nanti nombor telefon ada dengan brother link, ataupun kalau nak ambil pun boleh. Okay, tu dia. Boleh masa, insya-Allah. Jadi jazakumullah khair, terima kasih ke pihak IDT kerana menganjurkan program hari ini, dan terima kasih kepada semua peserta yang datang, beri komitmen dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Taala memberkati pertemuan kita dan melancarkan bacaan Quran kita dan memudahkan seluruh pengajian Quran kita, insya-Allah. Apa-apa hal bolehlah call direct saya, ataupun kalau nak refer pada sister yang kita ada ni, tafadhalu mashkura, insya-Allah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sister Amalina.